Baru-baru ini pihak berkuasa Singapura, yang dikenali sebagai Immigration and Checkpoint Authority, ICA, telah berkongsi dua buah video memaparkan kejayaan mereka dalam membongkar cubaan menyeludup dua barangan dengan menggunakan dua taktik yang berbeza. Di dalam video pertama, pihak ICA Singapura telah berjaya menumpaskan sindiket penyeludupan rokok elektronik. Ketika kejadian pada jam 3 pagi, lori penyeludup dikatakan telah cuba melepasi pemeriksaan ICA dengan menggunakan lori bernombor pendaftaran Malaysia serta diisytiharkan membawa nugget sejuk beku. Hasil pemeriksaan rapi, akhirnya pihak ICA menemui beberapa kotak yang dibalut dengan menggunakan plastik hitam serta disembunyikan di ruang rehat pemandu. Curiga dengan cara kotak tersebut dibungkus, akhirnya pihak ICA memutuskan untuk membukanya dan menemui hampir 30,000 produk rokok elektronik. Suspek telah ditahan untuk siasatan, manakala kesemua barangan serta lori telah disita oleh pihak berkuasa untuk proses pendakwaan. Di dalam video kedua pula, pihak berkuasa Singapura sekali lagi berjaya membongkar taktik penyeludupan yang juga menggunakan kenderaan bernombor pendaftaran Malaysia. Di dalam video tersebut, pihak ICA telah membuat pemeriksaan ke atas sebuah kereta kerana berada dalam keadaan mencurigakan. Hasil pemeriksaan di dalam kenderaan, pihak ICA telah menemui beberapa kotak rokok yang dikatakan cuba mengelak daripada membayar cukai. Selepas penemuan tersebut, pemeriksaan terperinci mula dijalankan dan akhirnya menemui lebih 2,170 kotak rokok yang disembunyikan di beberapa tempat pada kereta tersebut. Suspek kini telah ditahan bagi membantu siasatan, manakala kenderaannya telah disita mengikut peruntukan undang-undang sedia ada.